Dalam pada itu, Serdang mencatatkan peningkatan kes yang mendadak melibatkan tangkapan berkaitan kesalahan inka arahan Perintah Kawalan Pergerakan PKP. Menurut Ketua Polis Daerah Serdang, Assistant Commissioner Ismadi Borhan berkata, setakat 30 Mac sebanyak 107 tangkapan telah dibuat. Yang mana pada 27 hari bulan, kita ada membuat tangkapan sekamai 5 orang, tapi meningkat seterusnya. 28 hari bulan kepada 23 orang, 29 hari bulan meningkat lagi 27 orang, 30 hari bulan kita meningkat lagi kepada 52 orang tangkapan. Ini menggambarkan bahawa orang ramai masih lagi segelintirnya masih lagi tidak mematuhi arahan PKP. Saya ingin ingatkan kepada orang ramai, terutama di daerah Serdang. Polis Serdang telah menggerakkan hampir 60% keanggotaan untuk mengesan, menahan dan menangkap 24 jam kepada orang ramai. Pihak APD Serdang telah menghebahkan nombor-nombor telefon ketua polis balai-balai. Katanya lagi, polis turut menubuhkan kumpulan khas di daerah itu yang akan beroperasi selama 24 jam dalam usaha memburu individu yang masih berdegil pelaksanaan PKP. Buat masa ini, pihaknya turut mendapat kerjasama baik di kalangan Persatuan Penduduk yang menyalurkan maklumat kepada pihak polis berhubung isu berkenaan.